Oke, sekarang saya di Stadium UTM, Stadium Azman Hashim UTM. Hari ini kita sambung MAF training, heart rate 145 ke 150. So ni kali kedua untuk MAF training saya. Saya akan buat dekat UTM. So dia cuma ada depan sikit ni, dia cuma ada sikit satu part ni saja yang dia akan naik, ada elevation sikit. So planning untuk main tempat yang landai sikit untuk MAF training, sebab kalau naik bukit ni heart rate dia tiba-tiba naik, jadi kita susah nak kontrol. So prefer cari tempat yang landai lah dalam UTM ni. Kalau nak cari tempat landai memang susah kat UTM ni, sebab kawasan dia berbukit bukau. At least pusing sini, kita pusing bukan dalam stadium lah, luar stadium ni at least satu pusingan dia nanti adalah 1 km lebih. Ada orang main bola sekarang, hari ni ada pertandingan, stadium dia dah buka dah, jadi orang boleh sewa. Ramai orang, biasa orang santai-santai dia pusing jalan luar ni. Saya pun suka jalan luar ni. So sekarang saya warming up. Dalam 3 minit warming up dia cuma jalan. Dalam 3 minit. Orang main bola. Nanti boleh masuk. Saya nak lari dalam sikit-sikit kalau dah ada orang lari. Lari dekat balapan dia. Yang tu lagi flat, lagi bagus untuk MAF training. Tapi boring lah lari tempat yang sama. Nanti kita rasa psycho sikit kalau lari tempat yang sama, tak ada environment yang cantik macam MAF training yang saya buat first hari tu. Saya pergi KDOJ, kawasan Bukit Bukau, best jugalah, seronok, view pun cantik. Ni pun cantik view dia, sebelah kiri ni ada pokok-pokok semua, banyak burung bertinggik atas tu. Kadang-kadang ada gagak, dia kacau kita. Dia tak kacau, dia tahu ada orang lari, dia suka main dengan kita. Dia terbang ke sana sini. Okay, belah kanan ni, okay, ada orang main bola. Nanti pusing-pusing tengok orang main bola. So hari ni MAF training lagi 10 km. Saya decide untuk buat based on distance 10 km. Saya mau tengok perbezaan dia, constant dia, distance. Saya mau tengok perbezaan dia, ada beza ke tak. Okay, satu lagi. Okay, saya try pace 8.5. Saya try pace 8.5 lah. Saya nak try pace 8.5 untuk MAF training ni. Oh, laju sangat. Kurangkan lagi, sebab hari tu saya lari dalam pace 8, dalam 8.1 dalam 2 km. So hopefully boleh 3 km lah dalam pace 8 sebelum pace dia makin buruk. Harap okey. Okey, ni laluan dia, dah ramai orang naik basikal. Tadi pun orang dah start lagi. Santai-santai. Hari Sabtu, hari Sabtu tak ramai orang, tapi ada orang. Okey, okay. Sudah lari. Heart rate dia sudah 143. Okay, saya try maintain lah 143, 145 macam tu. Sekarang pace 7.37. Agak laju. Nanti kita kurangkan. Excuse me. So, saya minum air gas tadi. Minum air gas sebab tadi pergi kedai nak beli air, tak ada air mineral. Apa kedai tak ada air mineral? Tapi
next best thing asalkan saya hydrated, so it's okay. So ni stadium UTM. Ni tempat parking bus sebenarnya, parking bus. Nah, ni stadium UTM. Orang main bola tengok kereta banyak. Saya ingat ada event something punya orang main bola. Ah, tengok ni parking bus. Okay, kita lari belok kiri. Okay, sebelah kanan ni futsal. Masih under construction. Harap cepat-cepat siap sebab nak main futsal sini. Under construction. Sepatutnya dah siap dah. Sebab COVID terbengkalai. Sebelah kiri ni kolam renang. Besar kolam renang ni lah. Lalu sikit bawah. So ni kolam renang UTM. Memang besar. Ada dua kolam renang. Satu tempat terjun. Tak tahu. Rasanya mesti tutup. Harap buka cepat. Boleh training renang sini. Siapa nak training renang? Kalau masum ke pertandingan masum, sini lah mereka buat pertandingan waktu malam. Mereka buat pertandingan waktu malam jadi penonton. So nak juga tengok ada event malam-malam, tak boring. Walaupun jadi penonton, asalkan jangan stay kat rumah. Okay, ini parking bu, parking motosikal. Hari sini pun okey. Hari sini pun okey. Sebab banyak pokok sini. Kiri kanan ni banyak burung ni. Sebenarnya dia banyak sembunyi sini. Burung tu dia suka bertenggek dekat pokok sebelah kiri ni. Sebab ada cahaya matahari. Jadi dia suka panas. Sebelum waktu malam sejuk, dia panaskan badan dia kat sini. Tu teori saya lah. Tengok, heart rate saya sudah naik pace 8 saja. Sudah 152. Okay, slowkan sekali. Tu orang main badminton, open saja. Free, bagus. Tu ada lagi orang lari. Okay, teruskan. Saya kena buat pace 8.1 lah rasanya. Okay, let's go. Okay, baru 1 km. Tadi pace 8.23. Okay, agak bagus. Sekarang naik bukit. Tengok, tiba-tiba naik. Tapi saya mau sentiasa form, saya sentiasa berlari. Okay, naik bukit ni memang dia naik mendadak. 151 dah sekarang. So first kilometer dah habis. Orang dah start ni pula. Dah kick off. Ni ada orang ni. Okay, continue. Laluan belakang stadium. Ni open stage dia. Sebelah ni projek baja kompos. Bagus buat baja kompos ni. Ada projek dia. Bagus. Semua boleh buat sebenarnya. Mau tak mau saja. Okay. Sekarang tempat landai sikit. Turun bukit sikit. Kena laju. Sekarang pace 8.3. Okay. Nanti kita lari jauh sikit. Lepas pusing stadium ni, kita lari dalam stadium. Lepas lari dalam stadium, kita lari pergi sport center sikit sana. Okay, let's go. Sebelah kiri ni ladang sawit. Macam dah tak berbuah. Tinggi sangat dah. Okay, bawah ni sikit. Sebelah kiri petang. Padang petang.
tepi je orang tengok orang main sini. Ramai orang main bola. Yang tak main tu pusing-pusing tengok stadium. Sebel-sebel. So tempat bersukan sini semua berpusat lah. Sini ada main petong. Sini ada stadium bola balapan. Sini nanti ada futsal, swimming pool. Bawah tu nanti memanah. Nanti saya tunjuk. Ni sangkar bahan kita semula. Sebab siapa ada bahan kita semula, kertas ke apakah, buang je kat situ. Okay, ramai orang datang. Okay, kita turun bawah sini. Bawah kiri ni, kat bawah tu orang main archery. Tu ada orang main panah. Ada orang memanah. Training ke wakil UTM ke tak tahu. Tapi ada orang memanah bawah tu. Ya, start buka. Tengok. Dua orang, tiga orang, dua orang. Fire. Oh. Concentration kena tinggi. Dan panas ni. Ha, target saya agak tinggi. Dekat higher end 151. Kena kurang lagi pace dia. Naik bukit sikit. Okay. Ramai dah orang turun. Atas tu ada kebun sebenarnya. Ada orang berkebun atas. Tapi kita tak naik hari ni. Targetnya sentiasa 152, 151, 15. Tu yang dia berbunyi ni. Tinggi sangat. Saya cuba rendahkan dia. Pace 9 dah sekarang. Tadi second kilometer saya tadi 9.23. Sebab kawasan bukit tu macam kena slow betul. Macam tu lah MAF training. Kita cuba turunkan heart rate. Sekarang 152. Okay. Kalau boleh saya nak buat 147, 148, 149 macam tu okay lah. Okay, sentiasa 150 ni. 153. Memang kena sabar. Kena slowkan larian. Macam tu lah heart rate training ni. MAF training. Maximum aerobic function training. Okay, sekarang kita tadi ni stadium. Saya guna laluan ke bawah ni. Laluan pergi stadium. So kita pergi sport center. Pusat sport lah. Sana pusing sana. Ada orang pergi perempuan. Ramai orang lalu lagi pergi stadium. Okay, sudah 3 km. Pace 10.20. Kosong. Ramai orang. Ada lagi orang lagi dari sana pergi stadium. Memang laluan orang running sini. Tempat dia pun okay untuk lari. Okay, maintain heart rate 147, 148. Ni naik sikit bukit dia. So memang slow lah. Okay, let's go.
spot hole UTM, spot hole 1 UTM sebelah kanan ni. Ni banyak palm tree. Sini pun banyak monyet sebenarnya. Hari ni monyet tak ada kat sini, dia lepak kat lain. Spot hole UTM. Dalam ni ada gym, badminton, squash. So hard to get saya tak turun-turun dari tadi. So saya terpaksa berjalan lah. Jalan sikit. Ada kereta hati-hati sini. So ya, bila jalan ni hard to get dia baru turun agak mendadak sikit. Tapi masih 154. Masih high. So saya jalan lah. Kalau hard to get tak pandai turun-turun ni, turun sampai 145. Kalau dia turun 145, maka baru saya jalan lagi balik. Lagi slow-slow. Licin, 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 licin. Hati-hati. Watch your foot. Saya guna Nike Quest 2. Nike Quest 3 hari ni. So, saya peminat kasut Nike Quest. Sekarang sudah ada Nike Quest 4 kah Nike Quest 5? Tak ingat. Saya guna Nike Quest 2. Nike Quest 2 saya pun masih okey. Bagus kasut dia. Selesa. Nike Quest 3 ni macam keras sikit banding dengan Nike Quest 2. Nanti kalau kasut ni dah tak okey lagi, baru saya beli Nike Quest 4 kah, Nike Quest 5 kah, yang latest. Harga dia murah lah. Dia bukan kayangan lah macam Zoom Tempo apa semua tu. Yang tu kita guna untuk event sebenar. Event betul. Ada satu Nike Zoom Tempo something like tu. Nanti saya guna time event tu, baru guna yang mahal-mahal sikit. Sebelah kiri ni oil pump juga. Tapi oil pump dia ni banyaklah babi dalam ni. Beranak-pinak. Hati-hati, kadang-kadang dia serbu lari ke sebelah sini. Hati-hati, kadang dia bertenggek, dia tengok orang. Hati-hati, ada babi sini. Takut dia lodok kamu nanti. Ini laluan pergi stadium UTM tadi. Okay, bila saya jalan baru turun heart rate. Okay, lepas ni kalau heart rate tak turun-turun, kita jalan saja. So, itulah strategi dia MAF training. Memang orang cakap pun bila heart rate dia tinggi sangat, mereka jalan. Malu sikit lah nak jalan sebenarnya. Tapi memang ada efek dia. Bila dah biasa nanti, MAF training pun aerobic base pun dah makin tinggi. Okay. Mungkin saya kena lari lagi dalam 50-55 minit macam tu. Okay, sekarang dah terang balik. Ni burung banyak terbang sana sini kat area ni. Sebab dia ada wayar elektrik atas ni. Ya, dia suka bertenggek sini. Enjoy cahaya matahari. Tapi macam tak ada dah burung bertenggek atas ni. Tu burung banyak. Memang area dia terbang sana sini. Okay, heart rate saya pun sudah 145. Okay, lari sikit. Jom, let's go. Heart rate sudah turun balik dengan berjalan. Kalau berjalan ni rasanya lebih laju. Kita habis nanti untuk turunkan heart rate dia.
Dah heart rate dah 145 balik. Okey, lari balik. Ha, macam tu. Saya lebih laju buat macam ni. Kalau heart rate naik sangat, jalan saja. Jalan tu lebih laju rasanya. Sebab training saya ni, saya kena consider masa juga. Tu petang tak banyak. Cuaca yang okey macam ni, susah mula dapat. Kalau lari dekat Europe, okey. Memanglah. Udara dia okey, sejuk, tak panas sangat. Kalau dekat Europe, lari pun tak penat. Mereka lari waktu pagi, tengah hari pun boleh dekat Europe. Hari sudah mula senja. Udara pun makin okey. Saya sudah lari dalam 7 lebih kilometer. Lebih kurang 2 kilometer lebih lah lagi sebelum habis untuk ni MAF training kali kedua ini. So bila lari tadi memang heart rate dia sangat tinggi. Mungkin sebab suhu kah apakah dekat tropical country ni. Sebab dia open pun, dia pun open. So tengok heart rate pun naik balik. Bila heart rate naik balik, memang saya jalan. Sama tengok berapa lama masa. Kalau saya buat heart rate naik, saya jalan. Saya rasa macam lebih laju daripada keep running macam tu. So, kalau heart rate naik, memang saya jalan. Jalan laju lah. So far maintain pace 9 lebih macam tu. 9.3, 9.4, 9.5 macam tu. So tengoklah sunset sekarang. Sun sudah nak set. Walaupun dia nampak atas macam tu, sekejap saja dia turun tu. Kalau ada pokok situ. Heart rate 158. Tinggi betul. Main bola masih belum balik. Atas ni banyak burung. Pokok tak ada daun ni banyak burung. Nampak dia relax-relax enjoy cahaya matahari. Lantai MAF training kali kedua. Nak tengok. Hari tu saya lari dalam 10 km 1 jam 40 minit. Harap-harap kali ni lebih laju. 10 km tapi lebih laju. Tengok ada efek dia ke tak bila training MAF ni. Lari lagi. Hari sudah nak gelap. Ramai sudah balik. Berjalan balik. Ada yang lari balik. Ada yang guna kereta balik. Oh, main bola. Masih main lagi. Second half dah. Second half. Okay. Sekarang saya lari pace 9.4 macam tu. Saya nak turunkan balik pace dia. Turunkan balik heart rate dia. Memang bila ada air-air ni,
lari sikit saja heart rate dah naik. Lepas tu dia turun pun laju. Mungkin saya kena jalan. Bila jalan tu jalan laju. Okay, 9.2. Sudah 9 km. 1 km lagi habis. Tadi dah lagi 1 jam. 29 minit. One more kilometer. Habis 10 km MAF training untuk hari ini. Okey. Sekarang cool down 3 minit jalan saja. Jalan laju-laju lah sikit. Oh, tadi saya pusing-pusing sini. Kira nampak parking kereta dah. 6-3 minit rasanya. So rasa dia macam more or less masih try to get it dalam pace 9 lebih lah tadi. Mostly pace dia. So harap hari ni lebih laju. Saya pun tak tahu. Nanti kita check balik. Target dia kalau saya boleh buat 10 km dalam 1 jam 30 minit. Okay, tu saya dah mencapai target lah. Sebab sebelum ni saya lagi dalam 1 jam 40 minit untuk 10 km. Untuk MAF training ni, heart rate dia kena jaga antara 140 hingga 145, 145 hingga 150 heart rate. Memang agak mencabar. Banyak berjalan sebenarnya hari ni berbanding sebelum ni. Saya cuba keep the running form. Sekarang saya tukar strategi dia, berjalan. Saya rasa berjalan tu boleh membantu heart rate turun lebih baik. Lepas tu distance kita bertambah berbanding daripada kita running form. So that is, kita tengoklah efek dia sama ada membantu atau tak. Nanti kita check result dia bandingkan dengan yang 2 hari lepas. So ni MAF training yang kedua sudah habis. Enjoy the sunset. Orang masih main archery bawah tu. Mungkin dah nak balik juga. Jalan-jalan seluar panjang. Hari ni saya kena basuh baju. Semua baju sudah kotor. Alhamdulillah basuh baju. Dah buat nak writing model. Modul, bukan model, modul. Nak tulis modul untuk sahabat air juga malam ni. Harap-harap boleh habis. Okay, I think that's all for today. Ciao everybody. Okay, sekarang kita tengok result dia. Aerobic dia memang tinggi, 3.7. VO2 max pun naik. Mungkin performance pun okay. Recovery 3.6 jam. Oh, okay. Productive. Training status productive. Ah, ni yang kita mau tengok. So sebelum ni saya lagi 1 jam 40 minit. Hari ni saya lagi
dalam 1 jam 36 minit. Tapi dia macam tulis 9.96 km. Nanti saya cek balik. Mungkin saya salah setting ke apa. 9.96 km. Saya set 10 km tadi. Okay, nanti cek balik. Mungkin saya salah setting workout. That's all.